Assalamualaikum. How are you today? Sehat tak dekat rumah? Okay, so teacher nak tanya, what day is today? Hari ni hari apa? Hari ni hari Rabu. Hari ni berapa hari bulan? What day is today? Hari ni berapa hari bulan? Hari ni 18 November, bulan 11. Kita dah dekat bulan 11 dah. Okay, so hari ni kita nak belajar apa? Kita nak belajar bahasa Inggeris. Tapi apa yang kita nak belajar? Okay, so before we start, everybody, raise up your hand, recite surah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Okay, so today kita nak belajar bahasa Inggeris. So open your book, take out your book. Okay, saya ada bagi buku kan, dah pernah buat kan dalam buku English book. So take out your book and take out your pencil sebab kita nak tulis. Okay, so kita nak buat, sebelum ni kita dah buat dekat mana? Kita dah buat orange, kita dah buat OP. Okay, and then dah semua dah open your book. Okay, turn to page 36. 36. Cari huruf apa selepas O and P? Huruf Q. So, open your book. Turn to page 36. Ada gambar. Gambar apa ni? Gambar queen. So, kita nak belajar huruf apa? Kita nak belajar huruf Q. After huruf P, P. After huruf P, huruf Q. So, kita nak belajar huruf Q. Q for what? Tengok dekat gambar ni, gambar apa? Gambar puteri. Ini gambar queen. Q for queen. How to spell queen? Q-U-E-E-N. Queen. What is queen? Queen is puteri, ratu. Kalau queen for girl, untuk girl, perempuan. Kalau lelaki, apa nama dia? Lelaki, king. King tu raja lah. Jadi kalau yang perempuan, queen. Ratu, pemaisuri. So Q for queen. Okay, apa nak kena buat dalam buku ni? Apa yang dia suruh buat? Okay, mula-mula ambil pensel, tuliskan dulu dekat dalam huruf Q ni dengan dot-dotnya. Dekat sini pun kita kena tracekan dia. Kita tulis balik macam dia buat. Sama juga macam ni. Okay, kemudian apa yang nak kena buat dekat gambar queen? Dekat sini ada nombor-nombor. Semua orang pandai kira kan? Okay, jadi ambil pensel, kita kena tulis, kita kena buat garisan dekat titik-titik ni, dekat dot-dot ni. Start from number 1. So dekat dalam ni ada number 1 until number 15. 1 sampai hingga 15. Jadi ambil pensel, kita ikut je lah titik-titik ni. Dari nombor 1, 2, sambil kita buat, sambil kita kira. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15. Jadilah queen. Okay, so sebelah ada pula huruf, after Q, huruf R. Huruf R. R for room. Siapa ada bilik sendiri kat rumah? Siapa ada bilik tidur sendiri kat rumah? Okay, tapi yang dia tunjukkan ni, ini bilik apa? Room apa ni? Living room. What is living room? Living room tu ruang tamu. Ini ruang tamu dia bersepah. Jadi apa nak kena buat? Okey, sebelum tu macam mana kita nak buat R? Kita kena buat R dulu. R for room. What is room? Bilik. Ini ruang tamu dia, living room. So, dekat yang pensel, ambil pensel, tulis balik huruf R. Dekat atas ni ada huruf R. Bawah ni pun ada R yang titik-titik, ada yang dot-dot. Jadi kita tulis dulu. Lepas tu apa nak kena buat dekat dalam gambar ni? Okey, dalam ni ada sampah kan? Dekat ruang tamu dia ada sampah. Jadi apa nak kena buat? Okey, ambil colour red. Semua ada colour kan? Kita ada bagi colour. So ambil colour warna red. What is red? Merah. So ambil colour warna merah, red, and then colourkan the rubbish.
Color card, gambar sampah-sampah tu kita color warna merah. Sebab dia cakap, help Rina clean her room by coloring the rubbish with red color. Kita kena ambil color warna merah, red, and then color the rubbish. Kita color kan sampah-sampah dia warna merah. Okay, faham tak macam mana nak buat kita belajar huruf Q and R? Q for queen, R for room. Okay, itu je kita nak buat untuk English. Tapi kita nak ingatkan sebelum tu, kita dah buat huruf O dengan P kan? Okay, sebelah dia ada gambar. Ada gambar ni. Nampak tak gambar yang besar ni? Teacher nak semua orang buat ni juga. Okay, dekat dalam gambar ni kita kena buat apa? Okay, ambil color. Kita kena colorkan. Dia cakap, find and color mango, nut, orange and pineapple in the picture. So, colorkan gambar mango. What is mango? Mangga, buah mangga. Colorkan gambar buah mangga. Cari mana buah mangga dekat si kedalam ni. Lepas tu, nuts, kacang. Cari gambar kacang, colorkan gambar kacang. Siapa tak tahu kacang? Cari gambar yang dekat depan huruf N. Kita dah belajar huruf N for nuts. And then color orange, cari buah orange. And pineapple. What is pineapple? Nuts. Yes. Okay, so cari gambar orange, nut, mango and pineapple. So dah siap color. Nanti bagi dekat teacher tengok, teacher boleh tanda. Sama juga macam kalau dah siap buat Q and R. Kalau dah siap, nanti tunjuk kat teacher, teacher tandakan, teacher bagi stamp. Macam biasalah kan. Okay, jadi itu je kita belajar English untuk hari ini. Okay, bye.